Mahkamah khas trafik sebentar tadi menjatuhkan hukuman denda RM8,000 terhadap pemandu bas ekspres yang terbabit kemalangan dengan 9 kereta di kilometer 265.8 plus arah selatan berhampiran Terowong Manora Julai lalu. Magistrate Siti Hanum Muhammad Shah memerintah tertuduh Kadir Shah Sabaruddin 51 dari Johor Bahru, Johor menjalani hukuman penjara 8 bulan jika gagal membayar denda berkenaan. Mahkamah menjatuhkan hukuman itu selepas tertuduh menukar pengakuan kepada bersalah ketika kes itu disebut semula sebentar tadi. Oh.